limau telur buaya. Mungkin sama pernah dengar kan? Limau madu dan macam-macam. Dan tujuan tak lain tak bukan untuk kita mencari khasiat sama macam khasiat dalam apple, iaitu bahan florotin. So ada tak kandungan florotin dalam limau kita? Jawapannya ada. Dan kandungan florotin yang paling banyak sekali didapati dalam limau kasturi atau setengah kita panggil limau sambal. Itulah kandungan florotin. Dalam limau susu pun ada juga kandungan florotin, tapi sebiji limau susu RM2. So kalau kita nak buat bisnes, lupakanlah. So kita fokus pada limau kasturi. Tak sangka kan, benda yang depan mata kita rupanya banyak khasiat kandungan florotin yang jauh lebih bagus daripada apple. Dia mengandungi florotin, bahan yang mempunyai aktiviti antioksidan yang lebih tinggi berbanding dengan teh hijau. Sebab kalau kita sebut antioksidan, rata-rata sebahagian kita akan sebut minum teh hijau je. Tapi limau kasturi sebenarnya lebih bagus berbanding teh hijau. Selain daripada florotin yang ada dalam limau kasturi, ada satu lagi bahan yang menarik dalam limau kasturi yang dikenali sebagai vitaxin dalam limau kasturi. Apakah dia vitaxin? Vitaxin biasanya dijumpai dalam houghton berry. Okay? Dan digunakan untuk rawatan jantung dan kanser. Banyak dalam limau kasturi. Dan baru-baru ni saya beli produk daripada Amerika, daripada US. Dia menggunakan bahan utama, florotin, yang kita banyak dalam limau kasturi. Gunakan asid ascorbic dan juga bahan panggil ferulic acid untuk kurangkan kedut bagi orang perempuan. Tengok-tengok dalam limau kasturi semuanya ada. Untuk florotin ada, asid ferulic ada. Memang sangat sesuai untuk orang perempuan dan juga orang lelaki yang ingin kuatkan jantungnya. So sumber kita kaya sebenarnya. Kita kena check betul-betul dari segi keselamatannya, dari segi keberkesanannya. Dan salah satu yang jadi mangsa, of course tikus lah. Kita uji tikus tu, kita tengok dia punya kandungan kolesterol dia. Memang betul. Dia menurunkan kolesterol, menurunkan triglyceride dan menurunkan kreatinin. Sebab tu petua orang tua-tua kata, sebelum makan daging, perah limau atas daging tu. Memang betul. Sebab dia potong lemak. Dia akan buang kolesterol. Dan dia mengurangkan kandungan kreatinin. Kalau kandungan kreatinin kita tinggi dalam tubuh, dia akan merosakkan buah pinggang. So, dengan mengamalkan limau kasturi, dia akan kurangkan kreatinin sebenarnya.